Sekarang saya persilakan uh, yang berhormat uh, Senyum Muhammad, Apandi Muhammad. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan Salam Satu Malaysia. Tan Sri Adi Petua dan sahabat-sahabat senatau sekalian. Alhamdulillah, terima kasih. Uh, bajet yang dibentangkan oleh kerajaan diluluskan uh, di dalam Dewan Rakyat semalam. Dan insyaAllah, realiti bajet yang dibentangkan pada masa dibentangkan oleh yang berhormat Menteri Keuangan, uh, pada tempoh hari berjumlah 322, 322.6 bilion. Tetapi hari ini, ianya telah dikecilkan kepada 307 bilion kerana nota yang diberikan hari ini. Mana ada berlaku pengurangan daripada apa yang dihantarkan pada tempoh hari. Sebelum itu, saya ingin merujuk kepada firman Allah SWT, yang bermaksud, Katakanlah sesungguhnya Allah yang melapangkan rezeki sesuatu, sesiapa. Dan Allah juga yang membatasi rezeki kepada sesiapa. Jadi makna di sini kita mesti menerima realiti dan hakikat bahawa realiti yang berlaku hari ini adalah realiti luar biasa bukan setakat di Malaysia tetapi juga seluruh dunia. Tan Sri yang dipertua, realiti yang juga yang berlaku sekarang ini adalah bajet yang dibentangkan sama ada 322.6 bilion ataupun 307 bilion seperti mana dibentangkan pada hari, nota ini. Ianya melibatkan 86 bilion adalah pinjaman Untuk membelanjakan bajet 2021 ni Tan Sri 86 bilion adalah pinjaman Manakala pendapatan yang diramalkan adalah Yang diramalkan adalah 322 ditolak dengan 86 bilion Pada masa yang sama Kalau kita lihat pada muska surat 2 Pada menyata yang dihantar hari ni untuk perbelanjaan pada 2021 kita kena belanja untuk hutang negara sejumlah 39 bilion. Maknanya tadi 86, ni 39. Yang itu adalah duit yang tak tidak 39 bilion duit yang tidak boleh diguna secara secara produktif kerana sudah dipetakkan untuk membayar hutang. Itulah realiti yang berlaku dan kita akan menjangkakan pada tahun-tahun yang berikutnya, Bayaran hutang pada tiap-tiap tahun berikutnya jauh lebih besar daripada 39 bilion seperti mana yang dicatatkan pada tahun 2020. Sri yang dipertua sehubungan dengan itu sebagai mewakili senator daripada Kelantan atas pesanan daripada Yang Amat-Amat Amat Menteri Besar Kelantan dan juga Kerajaan Negeri Kelantan yang mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Pentadbiran Putrajaya semasa di bawah pimpinan Perdana Menteri Tanseri Yang Muhyiddin Yassin yang telah memberikan peruntukan 180 juta pada kerajaan negeri Kelantan pada 2020 hingga menyebabkan kita boleh meningkatkan bajet negeri Kelantan daripada 700 juta sebelumnya baru-baru ini kita bentang 1 bilion nilai bajet kita 1 bilion termasuk pendapatan 180 juta yang diberikan oleh kerajaan pentadbiran Putrajaya. Sebelum itu untuk saya maklumkan kepada Tan Sri, Tiga tahun berturut-turut sebelum itu, kerajaan negeri Kelantan membentang bajet surplus. 17 juta pada 2017, 38.7 juta pada 2018 dan 42 juta pada 2019. Bajet tiga tahun surplus. Berbanding dengan kerajaan persekutuan bermula 1997 sehingga sekarang tidak pernah membentangkan bajet surplus dalam tempoh 20 tahun lebih. Tan Sri Yang Dipertua yang amat berhormat Menteri Besar Kelantan berpesan kepada saya untuk meminta Kerajaan Persekutuan menggunakan satu istilah sahaja dalam memberi wang kepada negeri Kelantan. Kita tidak nak sekali menggunakan ehsan, yang kedua pula menggunakan one off, yang ketiga pula menggunakan istilah-istilah lain. Jadi sebab itu kalau berdasarkan perjanjian yang ditanda tangani oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kelantan pada 1974 yang itu Datuk Haji Muhammad Nasir dan pengurusi Petronas dan juga pada waktu itu yang telah dengan nyata menyatakan bahawa dalam perjanjian tersebut Petronas hendaklah membayar wang tunai kepada kerajaan selama tahun selama tahun sebanyak yang setara dengan 50% dan dari nilai petroleum yang didapati dan diperoleh di Kelantan. Jadi kita hanya menggunakan kasus, satu istilah, jangan lagi menggunakan perkataan ehsan, jangan lagi menggunakan word off, menggunakan wang tunai untuk Kelantan seperti mana perjanjian yang ditandatangani pada 1974. Di samping itu juga pada perjanjian yang sama juga telah menyatakan cara pembayaran. Dibayar tiap-tiap setengah tahun, yakni pembayaran pertama pada September dan pembayaran kedua pada Mac tahun yang berikutnya. Di samping itu juga saya sangat-sangat mengharapkan sebagai mewakili rakyat Kelantan, kerajaan Kelantan kita sangat-sangat mengharapkan kerajaan persekutuan dan Petronas telah pun menubuhkan petrokimia di di negeri Tengganu, di Kertih, Dungun, yang yang mempunyai 10 gas processing gas processing plant, GPP 10. Tetapi rezeki Tengganu alhamdulillah kita bersyukur. Kita Kelantan oleh kerana perjanjian telah ditandatangani oleh kerajaan negeri Kelantan dan Perdana Menteri yang pada ketika itu Tuan Doktor Mahathir Muhammad pada ketika itu yang amat berhormat Tuan Guru Ni Abdul Aziz telah ditandatangani untuk menubuhkan satu kompleks petrokimia di Pantai Senok Tawang Bacok telah ditandatangani pada 1997 dah ditandatangani memandangkan semua kolam-kolam ataupun platform-platform pelantang-pelantang minyak tu hanya berjarak 144 140 km berbanding dengan ke Chana di Patani 270 km dan ke Terengganu lebih pada 270 km. Jadi Terengganu ada 10 gas processing plant di Chalna ada satu gas processing plant. Dan yang menyedihkan, saya dilantik oleh satu syarikat Belanda, NECAP Asia, untuk menjalankan untuk mengukur laluan pipeline daripada Chalna ke Sadau, Bukit, Bukit Kayu Tam dan ke Perai. 270 meter uh, laluan gas di dalam lautan sampai ke Chalna. Chalna sampai Bukit Kayu Tam, Bukit Kayu Tam ke Perai. Jadi saya saya rasa terkilan dan sangat sedih kerana saya terlibat dan saya tahu dibina ke Thailand tapi akhirnya datang ke Penang. Kenapa tidak langsung ke Kelantan? 140 km. Jadi perkara-perkara itu perkara yang lepas. Tidak, rakyat Kelantan tidak pernah marah. Tapi rakyat Kelantan memohon pada kerajaan yang ada hari ini untuk memikirkan future for future of future kepada negara kita. Oleh kerana jarak 140 km. Dan kolam dan telaga minyak ni tak pernah habis. Minyak ke gas yang bermutu tinggi berada di perairan Malaysia. Tak pernah habis. Ini jangan bimbang. Telaga baru demi telaga baru dijumpai oleh talisman, has dan sebagainya. Jadi telaga sentiasa ada. Jadi demi sektor ekonomi pada masa depan, kita mengharapkanlah kajian pusat, Ketak Ibrahim Putrajaya bersama Petronas di bawah pimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri Tan Sri Mirin Yassin memberi satu hadiah yang amat berharga kepada Kelantan dengan menubuhkan kompleks petrokimia di negeri Kelantan di tempat yang telah dijanjikan dan ditandatangani di Pantai Senok Pacok kerana negeri Kelantan sendiri telah memulakan denak dia dengan membina kilang kel oil berjumlah 120 juta kerajaan Kelantan melalui PKNK telah membina kel oil 120 juta membina jalan dengan perbelanjaan 20 juta melantik konsultan Rangehill berskutu dan juga dan juga uh, rakan konsinya DOS Consult Ingenieurship Saf MBH dari Jerman kita belanja 10 juta kerajaan Kelantan telah berbelanja hampir 170 juta untuk realisasikan projek ini walaupun kontrak-kontraknya akan diberi kepada kontraktor-kontraktor kerajaan pemerintah pada ketika itu tidak mengapa yang penting rakyat Kelantan mendapat manfaat jadi sebab tu hari ini saya memohon sangat-sangat sebagai wakili kerajaan negeri Kelantan mewakili rakyat Kelantan supaya this is the moment this is the time untuk kerajaan kembali ha, memulakan kompleks petrokimia di pantai Senok Tawang, Bacok untuk menjab, menyelamatkan menjimatkan perbelanjaan petronas pada masa depan kerana sektor ini menghadapi persaingan perniagaan yang penat dan memerikkan di samping itu saya juga mencadang pada masa yang sama kepada kerajaan untuk menambahkan uh, tabung pendapatan negara, saya mencadangkan supaya kerajaan memikir semula tentang GST. Karena sekarang ini kita kita mengamalkan SST, kita hanya target targeted group dia yang kita kenakan. Tetapi GST ini kita kenakan kepada semua peniaga-peniaga dengan rantaian dia sekali. Tidak ada, orang tidak boleh helak. Serantai so, yang perniagaan tidak boleh helak bila kita menggunakan GST. Sebab itu bila mana dulu kerajaan yang terdahulu men, men, melaksanakan GST, kita tidak nampak kesan kesan kepada kesan kepada kenaikan kos barang-barang kerana dia rantaian dan akhirnya ada Ribet oleh kerajaan dan akhir sekali tadi yang diputua saya minta kerajaan fokuslah demi ekonomi masa depan fokus kepada sektor-sektor penyelidikan kerana hari ini 500 juta daripada 322 bilion untuk sektor penyelidikan terlalu kecil 0.0018% oh. Bagaimana kita nak saing negara-negara maju yang lain tadi kalau itu saja nilai yang kita tabungkan untuk penyelidikan. Dan akhir sekali tadi kita harus memfokuskan kepada persaingan, menjadikan Malaysia destinasi destinasi pelaburan internasional seperti mana Amazon, seperti mana Elon Musk dengan syarikat Tesla dan sebagainya. Kerana nampaknya syarikat sudah mula lari ke Indonesia dan sebagainya. Jadi saya ucap terima kasih eh tahsin itu tuan sahabat-sahabat sekalian. -sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.